Makcik tunggu anak makcik. Apa anak makcik tak sampai dari semalam. Boleh tolong baca surat ni tak? Mak, makcik tak tahu nak baca surat. Boleh tolong baca kan? Dia bagi nombor telefon ke? Suruh telefon. Dia tak ada bagi nombor telefon lah, cik. Apa tu? Dia tulis apa? Dia kata tak ada masa nak jaga makcik. Dia kata siapa yang jumpa makcik tu, bawa balik makcik, jaga makcik. Menantu makcik. Buang makcik macam tu je. Anak makcik keluar. Kerja luar negara tu. Makcik tak sangka dia buat makcik macam ni. Makcik dah makan ke? Makcik nak balik. Sampai hati menantu makcik buat macam ni. Dah 3 bulan makcik tinggal dengan dia orang. Makcik nak duduk kampung, dia bawa mari sini. Kampung dekat Jitra. Tambang bas apa? Tambang bas pun dia orang bayar, makcik tak tahu. Dia orang yang belikan semua. Anak saya kerja kat luar negara. Lepas tu dia tinggalkan saya dengan menantu. Semalam dia tinggal saya kat sana, dia cakap pergi toilet. Minum dulu lah. Saya buat air dia. Minum dulu. Makan dulu, akan rehat dulu kat sini nanti. Ya Allah, kenapa susah-susah? Akan rehat dulu. Nanti bagi tak orang yang kita petang. Mbak nak, tak sangka lah nak buat macam tu kan. Mak susah-susah bagi kita makan cuma. Lagi kita mampu tolong, kita tolong. Lepas tu, janganlah buat mak macam tu lah. Hargai mak. Klik link di bio untuk sumbangan Tabung Perjuangan PPIM.